Kenapa tu? Cabut? Ya. Siapa cabut? Ini cabut. Zati cabut. Kenapa Zati cabut? Cabut. Itu apa tu? Pegang apa tu? Ya. Cabut dah. Pasang balik. Sini, sini. Ah. Tinggi lagi. Tinggi lagi. Ui, tingginya. Kuat tak? Ya. Ah, jatuh dah. Bangun balik. Bobot tak apa-apa. Dia tak apa. Ni cabut ni. Nak cabut yang merah ni. Pasang. Dia ada bridge lah. Ada tangga. Transformers. Itu. Cepat, tinggi. Ni sini pula. Tepi-tepi pula. Bangun balik. Bangun balik. Ya, dah jatuh kita bangun balik. Robot tak apa-apa. Robot tak apa-apa. Robot okay. Boleh bangun balik. Okey. Bangun balik. Robot tak apa-apa. Tak ada apa-apa. Sayang robot. Sayang robot? Macam mana nak sayang robot? Hak robot. Boleh hak robot. Sayang robot. Kiss, lain kiss.